Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Ahmad Zubir Ibrahim. Nama saya Yusniza binti Abdul Hamid, nombor metrik 283929. Tajuk perbentangan kami pada hari ini ialah imbangan pembayaran. Negara membangun dan negara yang dipilih adalah negara Indonesia daripada tahun 2015 sehinggalah tahun 2024. Okey. Jadi, apa itu imbangan pembayaran? Imbangan pembayaran adalah satu rekod sistem Di mana semua transaksi uh, berkaitan dengan transaksi ekonomi Antara sesebuah negara dalam, dengan dunia luar okay. Komponen utama adalah akaun semasa, akaun modal dan keuangan Serta rizab antarabangsa so, Negara membangun uh, seperti Indonesia uh, Indonesia ini lebih terdedah kepada ketidakseimbangan Akibat kebergantungan pada uh, ekspor komoditi dan aliran modal uh, jangka pendek Indonesia pada tahun 2015 hingga 2024 mengalami turun naik yang agak ketara Jadi berlakulah defisit uh, masa tahun 2019 berlakulah defisit yang menunjukkan KDNKnya 2.7% Lebihan telah berlaku pada tahun 2022 sebanyak 1% iaitu lonjakan kepada harga arang batu dan minyak sawit. Diversit semula pada tahun 2024 sebanyak 0.6%. Walaupun akaun uh, semasa defisit 2024 BOP keseluruhan uh, masih lebihan kepada USD 7.2 bilion Hasil aliran masuk keuangan uh, Ini adalah berdasarkan kepada Bank Indonesia lah 2025 Analisis umum sepanjang 2015 ke 2024 So akaun semasa Indonesia berfluktuasi uh, maksudnya naik turunnya uh, antara divisi kecil dan sederhana maksudnya dia tidaklah begitu tinggi so punca utamanya adalah hanya kerana harga komoditi permintaan global dan aliran modal asing So tahun-tahun penting yang berlaku ini macam seperti tahun 2020 divisi kecil akibat pandemik masa tu import jatuh pelabuhan-pelabuhan semua tutup okay. masa tahun 2022 berlaku pula lebihan Sebanyak 1.0 uh, GDP di mana kenaikan harga pada arang batu tadi dan minyak sawit Pada tahun uh, lepas, 2024, berlaku defisit USD uh, 8.9 bilion Penurunan harga komoditi dan pendapatan premier keluar meningkat Walaupun defisit, result antara bangsanya kekal mencukupi lebih 6 bulan import. Okey, saya akan meneruskan di dalam analisis umum. Sebelum itu, nama saya Bin Alister, Janim, nombor metrik 283016. Okay, hasil daripada tugasan kumpulan kami ini sepanjang 2015 sehingga tahun 2024, akaun semasa Indonesia berfluktuasi antara defisit kecil dan sederhana. Punca utama ialah harga komoditi, permintaan global dan aliran modal asing. Okey, kita boleh lihat di mana tahun 2020 uh, defisit kecil akibat pandemik berlakunya import jatuh pada ketika itu dan pada tahun 2022 berlaku lebihan 1.0% GDP, kenaikan harga arang batu dan minyak sawit. Manakala pada tahun 2024 defisit telah berlaku sebanyak 8.9 bilion USD iaitu penurunan harga komoditi dan pendapatan premium keluar meningkat dan seterusnya walaupun defisit rizab antarabangsa kekal mencukupi lebih daripada 6 bulan. Terusnya kita lihat dalam data empirical dan trend dari tahun 2015 sehingga tahun 2024 di sini terdapat uh, berlakunya uh, graf ataupun peratus akaun semasa GDP negara Indonesia pada ketika itu di mana tahun 2015 berlaku penurunan sebanyak 2.04% pada tahun 2016 berlaku juga penurunan 1.82% dan pada tahun 2017 penurunan juga berlaku yaitu 1.59% dan 2018 juga terdapat berlaku negatif 2.94%, 2019 negatif 2.7% dan pada tahun 2022 2020 juga berlaku negatif 0.42% dan telah meningkat pada tahun 2021 sebanyak 0.3%, di tahun 2022 juga telah meningkat 1.00%, dan di tahun 2023 telah berlaku penurunan sebanyak 0.15%, manakala pada tahun 2024 juga berlaku penurunan sebanyak 0.61%. dan kita boleh lihat juga yaitu tren utama dari tahun 2015 hingga tahun 2019 yaitu defisit berterusan import bahan mentah tinggi pada tahun 2022 defisit mengecil akibat COVID-19 pada tahun 2021 hingga 2022 berlakunya lebihan akibat pemulihan ekspor komoditi dan pada tahun 2022, hingga sehingga pada tahun 2024 defisit semula mengecil akibat pendapatan premium keluar dan harga komoditi Saya akan menerangkan tentang kunci utama defisit atau imbangan pembayaran Indonesia bagi tahun 2015 hingga tahun 2024. Pertama sekali, faktor paling ketara yang memacu fluktuasi akaun semasa Indonesia ialah ayunan harga dan volume ekspor komoditi. Secara sejarah, Indonesia bergantung kuat kepada ekspor komoditi seperti arang batu, minyak sawit nikel dan beberapa mineral lain. Oleh itu, kenaikan harga komoditi global atau lonjakan permintaan antarabangsa terus-menerus meningkatkan nilai ekspor barangan dan membawa kepada lebihan akaun semasa. Contohnya, lonjakan harga komoditi pada tahun 2021 hingga 2022 menyumbang kepada surplus ekon semasa kira-kira pertambahan 1.0% KDNK pada tahun 2022 apabila hasil ekspor komoditi meningkat ketara. Sebaliknya, apabila harga komoditi merosot dan permintaan luaran lemah, lebihan dagangan boleh mengecut dan mendorong kepada defisit ekon semasa. Kedua, struktur import Indonesia turut menjadi punca penting defisit. Dalam tempoh 2015 hingga 2019, negara mengalami defisit akaun semasa yang konsisten kerana import bahan mentah, kepanian elektronik dan barang modal untuk pembinaan infrastruktur serta pengembangan industri tempatan meningkat. Sekaligus menekan lebihan perdagangan dan barangan apabila ekspor tidak cukup cepat bertambah. Projek-projek infrastruktur besar dan permodernan yang kilang memerlukan import peralatan dan komponen yang meningkatkan nilai import seterusnya melebar defisit perdagangan barangan dalam setengah tempoh. Selain itu, satu lagi punca utama yang sering disebut dalam laporan pertumbuhan luaran ialah akaun pendapatan prima iaitu pembayaran faedah dan dividen kepada pelabur asing serta pengembalian keuntungan syarikat multinasional. Secara konkret, Pembayaran pendapatan prima meningkat apabila syarikat domestik membuat pembayaran dividen besar atau apabila ada servis, servis hutang luar yang perlu dibayar. Ini menjadikan kupon pendapatan prima sebagai penyumbang negatif besar kepada akaun semasa. Data suku ke suku 2024 menunjukkan pembayaran pendapatan prima yang tinggi yang membantu menerangkan mengapa walaupun surplus barangan wujud pada beberapa suku akaun semasa tahunan boleh menunjukkan defisit Seterusnya, aliran modal memainkan peranan ganda ia boleh menampung defisit akaun semasa tetapi juga menimbulkan kerentanan aliran masuk portfolio Portfolio yang kuat dapat menampung defisit akaun semasa dan menyebabkan lebihan imbangan pembayaran pada tahun-tahun tertentu Contohnya, BOP keseluruhan surplus dengan 7.2 bilion USD pada tahun 2024 walaupun akaun semasa dipizit namun kepelbagaian aliran modal yang berat kepada aliran jangka pendek menimbulkan risiko aliran keluar yang cepat jika settlement global berubah seterusnya memberi tekanan kepada nilai tukar dan reserve tambahan pula kitaran perniagaan global dan gangguan rantaian bekalan turut mengubah nisbah ekspor-import sebagai contoh pandemik COVID-19 pada tahun 2020 menurunkan import lebih cepat daripada ekspor kerana penguncupan aktiviti domestik dan luar lalu mengecilkan defisit akaun semasa pada tahun tersebut. Kemudian, pembukaan semula ekonomi menyebabkan permintaan dunia dan aliran komoditi pulih pada tahun 2021 hingga 2022. Namun, gangguan rantai yang bekalan atau perubahan dasar perdagangan di pasaran utama boleh menekan ekspor dan mengubah imbangan dagangan dalam tempoh singkat. Di samping itu, dasar domestik juga memberi impak yang nyata. Contohnya, ransangan fiskal yang berskala besar atau perbelanjaan awam bagi mencapai matlamat pembangunan boleh meningkatkan permintaan import seperti barang modal, bahan yang jika tidak diambangi oleh peningkatan ekspor akan melebar defisit akaun semasa. Begitu juga dasar yang menggalakkan pendahuluan dividen atau pembiayaan luar yang murah boleh meningkatkan pembayaran pendapatan prima ke luar negara. Ini bermaksud bahawa dasar fiskal dan struktur permodalan domestik berkait rapat dengan prestasi imbangan pembayaran. Saya akan terangkan implikasi makro ekonomi imbangan pembayaran Indonesia bagi tahun 2015 hingga 2024. Pertama sekali, defisit atau lebihan akaun semasa memberi kesan langsung terhadap kedudukan mata wang rupiah. Ketika defisit meningkat dalam tempoh 2015 hingga 2019, tekanan terhadap kadar pertukaran nyata apabila pelabur asing memerlukan peluang lebih tinggi untuk menampung risiko luaran. Lalu menyebabkan volatiliti rupiah meningkat. Sebaliknya, semasa lebihan akaun semasa pada 2021 hingga 2022, kestabilan rupiah dan pengukuhan rizab antarabangsa meningkatkan keyakinan pelabur terhadap daya tahan luaran Indonesia. Keadaan ini menunjukkan bahawa akaun semasa bertindak sebagai penampan atau punca kerentanan kadar pertukaran bergantung kepada arah aliran luar. Selain itu, prestasi imbangan pembayaran turut berkesan kepada dasar monetari dan inflasi. Dengan kata lain, lebihan akaun semasa memberikan ruang kepada Bank Indonesia untuk mengekalkan dasar monetari yang lebih akomodatif tanpa memberi tekanan besar kepada kadar faedah atau rizab tukaran asing. Sebagai contoh, lebihan pada 2022 menyokong pengumpulan rizab antarabangsa sehingga USD 137 bilion sekaligus memulihkan bank pusat menstabilkan inflasi import melalui intervensi terhad. Namun semasa di fizik melebar, Bank Indonesia lazimnya mengetatkan dasar monetari bagi mengekang aliran keluar modal dan menstabilkan rupiah yang boleh meningkatkan kos pinjaman dalam ekonomi domestik. Di samping itu, implikasi terhadap pertumbuhan ekonomi juga ketara. Defisit ekos masa dalam tempoh 2015 hingga 2019 sebahagiannya mencerminkan import barang modal untuk pembangunan infrastruktur yang dalam jangka panjang menyokong kapasiti produktif ekonomi. Oleh itu, tidak semua defisit membawa kesan negatif. Dalam konteks pembangunan, defisit boleh menjadi penunjuk pelaburan masa depan yang lebih tinggi. Sebaliknya, lebihan ekos masa yang berpanjangan juga boleh menandakan permintaan domestik yang lemah yang berpotensi menghadkan pertumbuhan jangka sederhana. Dengan ini, keseimbangan yang mampan lebih diutamakan daripada sasaran defisit atau lebihan mutlak. Tambahan pula, imbangan pembayaran mempengaruhi pengurusan fiskal dan keberlanjutan hutang luar negara. Ketika defisit ekor perlu ditampung oleh aliran masuk modal asing, kerajaan dan sektor swasta akan meningkatkan pergantungan kepada pembiayaan luar yang boleh menyebabkan risiko pembiayaan semula apabila keadaan pasaran global mengetat. Lebahan akaun semasa pada tahun 2021 hingga 2022 mengurangkan keperluan pinjaman luar sekaligus membantu menstabilkan sebah hutang luar terhadap KDNK dan kos servis hutang dalam tempoh tersebut. Terusnya terdapat implikasi terhadap dasar industri dan perdagangan ketidakseimbangan luaran menuntut pengukuhan daya saing ekspor bukan komoditi serta pengurangan import barangan -baran bernilai tinggi melalui program pengantin import Contohnya, dasar hiliran nika dan kelapa sawit yang dilaksanakan sejak 2019 bertujuan meningkatkan nilai tambah ekspor sambil mengurangkan ketergantungan kepada komoditi mentah yang akhirnya menyokong imbangan perdagangan. Dasar ini juga membantu mengurangkan volatiliti hasil luaran akibat turun naik harga komoditi global. Akhir sekali, implikasi terhadap kestabilan kewangan dan pelaburan asing juga penting defisit akaun semasa yang berpanjangan tanpa pembiayaan yang kuku boleh melemahkan sentimen pelabur asing dan menjejaskan aliran FDI jangka panjang sebaliknya lebihan akaun semasa yang disokong oleh peningkatan ekspor dan pengurusan hutang yang baik meningkatkan profil risiko negara lalu menarik pelaburan langsung asing dalam sektor strategik seperti tenaga boleh diperbaharui dan teknologi maklumat oleh itu, corak imbangan pembayaran bukan sekadar cerminan statistik luaran tetapi indikator penting bagi strategi pembangunan ekonomi Indonesia. Assalamualaikum yang dihormati doktor. Saya Muhammad Nasrul Hakimin bin Hamzah. Bernama Metrik 282800. Di sini saya ingin menerangkan beberapa faktor cadangan dasar fiskal antaranya yang pertama iaitu fokus pada perbelanjaan produktif bermaksud uh, memberi keutamaan kepada perbelanjaan yang membawa manfaat jangka panjang seperti meningkatkan ekonomi pembinaan infrastruktur pembangunan modal insan atau peningkatan daya saing negara, iaitu berbanding perbelanjaan yang hanya memberi kesan sementara atau tidak menghasilkan pulangan yang ketara. Kedua iaitu intensif pemprosesan domestik bermaksud usaha untuk meningkatkan pemprosesan bahan mentah dalam negara sendiri sebelum dieksport berbanding mengeksport bahan mentah tanpa diproses. Ketiga iaitu dasar fiskal neutral kitaran merujuk kepada pendekatan dasar fiskal iaitu perbelanjaan dan cukai oleh kerajaan yang tidak menambah atau mengurangkan permintaan agregat dalam ekonomi sepanjang kitaran ekonomi iaitu termasuk semasa fasa pertumbuhan dan kemelesetan. Keempat, reformasi tarif perdagangan bermaksud negara mestilah mengawal barangan import dari luar negara sekiranya barangan tersebut boleh dihasilkan sendiri oleh negara kerana ia dapat menjimatkan kos negara agar tidak membazir. Kedua iaitu cadangan dasar monetari dan kewangan. Bermaksud satu, dasar-dasar dasar kaedah dasar kadar faedah fleksibel bermaksud faedah interest rate yang boleh berubah-ubah mengikut keadaan ekonomi semasa bukannya tetap sepanjang masa ini biasanya digunakan oleh bank pusat sesebuah negara seperti bank negara Malaysia sebagai sebahagian daripada dasar mon monetari kedua iaitu kawalan makro prudensial bermaksud kepada langkah-langkah atau dasar yang dilaksanakan oleh pihak berkuasa kewangan seperti bank pusat untuk menjaga kestabilan keseluruhan sistem kewangan dan mengurangkan risiko sistematik iaitu risiko yang boleh menggugat ekonomi secara menyeluruh. Istilah had aliran modal bermaksud jang kependek yang spekulatif bermaksud mengawal atau mengehadkan kemasukan dan keluar wang pelaburan asing yang bersifat sementara dan bertujuan untuk keuntungan cepat spekulatif biasanya dalam tempoh yang singkat keempat iaitu intervensi pertukaran as pertukaran asing fx terarah bermaksud tindakan yang diambil oleh bank pusat seperti bank negara Malaysia untuk mempengaruhi kadar pertukaran mata wang secara langsung dan spesifik ke arah tertentu biasanya melalui pembelian atau penjualan mata wang asing di pasaran pertukaran asing iaitu Foreign Exchange Market atau FF Market kelima iaitu menarik FDI Foreign Indirect Investment yang kepanjang bermaksud pelaburan langsung asing yang dibuat oleh pelabur luar negara dengan tujuan untuk menanam modal dalam sesuatu negara dalam tempoh masa yang panjang. Pelaburan ini biasanya melibatkan pembelian aset tetap seperti kilang, peralatan dan pengambil alihan syarikat tempatan dengan niat untuk mengembangkan perniagaan dan mendapatkan kawalan operasi dalam jangka masa lama. Dan akhir sekali iaitu sektor strategik seperti teknologi, dan infrastruktur. sesungguhnya saya serahkan kepada rakan setugas saya yang lain untuk menerangkan. Terima kasih doktor. Assalamualaikum doktor. Uh, saya Zulkarnain Daud bin Sabra Ali, nombor metrik 2830413. Uh, akan meneruskan uh, pembentangan uh, bagi kumpulan kami. Uh, sebelum itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yus Ben hakim dan juga nasul kerana memberi penerangan yang begitu terperinci. Seterusnya berkaitan dengan part yang saya ambil adalah cadangan strategi perlaksanaan bagi mengukuhkan imbangan pembayaran Indonesia. Pertama sekali bagi tempoh jangka jangka pendek kosong hingga ke 12 bulan, langkah-langkah yang segera perlu diberi penekanan kestabilan mikroekonomi dan keyakinan pelabur. Dalam konteks ni, komunikasi dasar Bank Bank Indonesia perlu diperkukuhkan bagi memastikan pasaran memahami arah tuju dasar monetari dan kewangan. Penjelasan yang telus dan konsisten akan mengurangkan ketidakpastian pelabur dan volatility pasaran kewangan. Pada masa yang sama, Pengawasan terhadap aliran portfolio uh, asing uh, perlu ditingkatkan untuk mengesan perubahan mendadak dalam sistem pelaburan. Sekiranya uh, berlaku tekanan luar BI ataupun Bank Indonesia, uh, boleh menyediakan intervensi uh, pertukaran asing iaitu ataupun FX uh, terarah menggunakan rizab antarabangsa secara terpilih untuk meredakan turun naik rupiah tanpa menjejaskan fleksibiliti uh, pasaran Bank Indonesia uh, seiring dengan itu uh, peruntukan fizikal uh, juga perlu ditapis agar dana kerajaan disalurkan uh, hanya kepada program produktif yang dapat mengurangkan kebergantungan import uh, seperti projek uh, penggantian bahan separa siap ataupun input kritikal uh, untuk tempoh jangka sederhana 1 hingga 3 tahun, strategi fiskal dan industri perlu uh, menyokong pembinaan kapasiti ekspor dan mengurangkan uh, defisit ekon semasa. Program insentif yang memproseskan komoditi uh, domestik uh, boleh diperkenalkan secara berperingkat, misalnya dalam sektor nikel, kelapa sawit dan tembaga bagi meningkatkan nilai tambah ekspor serta menstabilkan pendapatan luar negara. Penyediaan infrastruktur logistik seperti terminal pelabuhan, gudang moden dan kemudahan pengangkutan darat perlu dipercepatkan bagi mengurangkan kos pengedaran dan peningkatan daya saing ekspor. Serentak dengan itu reformasi untuk menarik FDI mampan mesti dilaksanakan termasuk kemudahan penyediaan tanah tenaga dan kerangka undang-undang pelaburan yang lebih mesra pelabur. Pendekatan ini akan menarik modal jangka panjang yang lebih stabil dan mengurangkan kebergantungan kepada aliran modal jangka pendek. Dan poin yang ketiga iaitu jangka masa panjang yang melebihi daripada 3 tahun. Indonesia perlu mengubah struktur ekonominya dengan mendeflikasikan ekspor ke sektor bernilai tambah tinggi seperti pembuatan aa, elektronik, pemprosesan makanan dan teknologi hijau atau tenaga yang boleh diperbaharui. Strategi ini bukan sahaja meningkatkan hasil ekspor tetapi juga mengurangkan risiko turun naik harga komoditi global. Pada masa yang sama, Uh, pembinaan uh, rantaian uh, penilaian dalam negara perlu diperluaskan untuk mengurangkan kebergantungan uh, terhadap import uh, komponen. Ini boleh dicapai melalui dasar perindustrian yang menyokong pengeluaran input uh, tempatan, pembangunan PKS dalam sektor sokongan dan permukuhan kemahiran tenaga kerja. Akhir sekali, keberkesanan pelaksanaan strategi ini bergantung kepada koordinasi yang baik antara kerajaan pusat, pemerintah daerah, bank, bank Indonesia dan sektor swasta. Dengan pendekatan bersepadu ini, Indonesia berpeluang mengurangkan kerenjatan imbangan pembayaran, menarik pelabur berkualiti dan meningkatkan ketahanan ekonomi terhadap kejutan luaran dalam jangka panjang. Seterusnya kesimpulan daripada imbangan pembayaran negara membangun iaitu Indonesia yang boleh saya simpulkan di sini. Kajian terhadap prestasi imbangan pembayaran Indonesia sepanjang tempoh 2015 hingga 2024 secara konsistennya menunjukkan bahawa negara ini berada pada persimpangan kritikal antara ketahanan luaran dan kebergantungan uh, kepada, kepada faktor global. Dari satu sudut, akaun semasa Indonesia yang silih berganti antara defisit dan lebihan kecil mencerminkan uh, struktur ekonomi yang masih banyak dipacu komoditi serta terdedah kepada turun naik harga dunia. Dari sudut lain, uh, kecukupan rizab antarabangsa dan pembaharuan dasar kewangan membuktikan bahawa Indonesia mempunyai kapasiti institusi untuk menstabilkan keadaan mikroekonomi terutamanya nilai tukar dan inflasi. Penggubalan dasar yang lebih tersasar menjadi keutamaan dalam fiskal yang mengutamakan perbelanjaan produktif pemprosesan komoditi domestik dan pembangunan infrastruktur ekspor berpotensi memperkukuhkan kedudukan akaun semasa dan mengurangkan import bahan separasia dan meningkatkan nilai tambah ekspor dalam masa yang sama dasar monetari yang berhati-hati disokong oleh langkah-langkah mikro prudensial dapat mengawal ketidak tentuan aliran, uh, aliran modal, jangka pendek dan melindungi kestabilan sektor kewangan Bank uh, Indonesia Lebih penting lagi, uh, pelaksanaan strategi uh, jangka sederhana dan panjang seperti diversifikasikan ekspor, pembinaan rantaian nilai domestik dan penarikan FDI berkualiti bukan sahaja akan mengurangkan tekanan imbangan bayaran tetapi juga meningkatkan daya tahan ekonomi secara strukturnya keseluruhannya pendekatan menyeluruh ini akan menjadikan Indonesia kurang rentan terhadap kitaran global seterusnya lebih mampan dan kompetitif dalam jangka masa panjang sekian terima kasih doktor